English 9. Unit 6. Vietnam. Then and now. 1. Complete. 2. Operation. 3. Suddenly. 4. Underpass. 5. Known as. 6. Cooperative. 7. Sandals. 8. Rise. 9. Conversation. 10. Difference. 11. Import. 12. Care about. 13. Illiteracy. 14. Traffic system. 15. Get along well. 16. Helpful. 17. Found. 18. Considered as. 19. Rail. 20. Power. 21. Situation. 22. Image. 23. Surround. 24. Well dressed. 25. Freedom. 26. Earthen road. 27. Brick road. 28. Sympathetic. 29. Dramatically. 30. Mushroom. 31. Totally. 32. Misbehave. 33. Willingness. 34. Boom. 35. Reach. 36. Thatched. 37. Sympathy. 38. Comfortable. 39. Banking system. 40. Unprofessional. 41. Aware. 42. Alley. 43. Electromagnetics. 44. Pleased. 45. Disappear. 46. Unsurprisingly. 47. Considerable. 48. Open door policy. 49. Digital. 50. Agreement. 51. Path. 52. Coach. 53. Experience. 54. Collective. 55. Initial. 56. Confident. 57. Due to. 58. Quality. 59. Solve. 60. Attached to. 61. Need for. 62. Under construction. 63. Support. 64. Hardworking. 65. Bridge. 66. Deeply. 67. Means of transport. 68. Tourism. 69. Certain. 70. Anniversary. 71. Persuade. 72. Encouragement. 73. Drench. 74. Nuclear family. 75. Overhead. 76. Policy. 77. Astonished. 78. Take place. 79. Compromise. 80. Obstacle. 81. Admire. 82. Tramway. 83. Dynasty. 84. Require. 85. Equipment. 86. Degree. 87. Kind to. 88. Supportiveness. 89. Labor. 90.
pedestrian. 91. Roll. 92. Head teacher. 93. Similarity. 94. Project. 95. Technology. 96. Vehicle. 97. Common. 98. Exhibition. 99. Subway. 100. Useful. 101. Victim. 102. Electricity wire. 103. Significant. 104. Compared to. 105. Downtown. 106. Harmoniously. 107. Land. 108. Slight. 109. Popular. 110. Unavoidable. 111. Launch. 112. Scholarship. 113. Rush hour. 114. Manuel. 115. Railroad. 116. Tunnel. 117. Memory. 118. Fascinating. 119. Increasing travel demand. 120. Track. 121. Delighted. 122. Keep going. 123. Individual. 124. Invest. In. 125. Subject. 126. Furthermore. 127. Initially. 128. Compartment. 129. Condition. 130. Harmony. 131. Major. 132. Uniform. 133. Exporter. 134. Rubber. 135. Air conditioned. 136. Service. 137. Education. 138. Agricultural. 139. Necessary. 140. Smart. 141. Learning facility. 142. Aim. 143. Straw. 144. Effort. 145. Essential. 146. Unusual. 147. Manual labor. 148. Fight for. 149. Assist. 150. Perspective. 151. Willing. 152. Impressive. 153. Glang. 154. Afraid. 155. Underway. 156. Facility. 157. Hard. 158. Imagine. 159. Obedient. 160. Industrial. 161. Maintain. 162. Encounter. 163. Disaster. 164. Roof.
165. Paddy Field. 166. Rule. 167. Shared. 168. Potential. 169. Extended family. 170. Easy going. 171. Proper. 172. Sky train. 173. Brave. 174. Tolerant. 175. Celebration. 176. Nowadays. 177. Elevated. 178. Wooden. 179. Heart. 180. Decade. 181. Tram. 182. Gradual. 183. Trouble. 184. Income. 185. At the beginning of. 186. Tiled. 187. Elevated walkway. 188. Happen. 189. Independent. 190. Suffer. 191. Agriculture. 192. Operate. 193. Chalk. 194. Recently. 195. Powerful. 196. Real. 197. Improve. 198. Suburban. 199. Cable car. 200. Mud. 201. Remove. 202. Possess. 203. Hurt. 204. Considerably. 205. Good listener. 206. Significantly. 207. Private. 208. Overthrow. 209. Opportunity. 210. Change. 211. Caring. 212. Sharp increase. 213. Missing. 214. Non-academic. 215. Upgrade. 216. Flyover. 217. Demand. 218. Overcome. 219. Explain. 220. Production. 221. Equipped. 222. Meet. 223. Population. 224. High rise. 225. Generation gap. 226. Mind. 227. Relieved. 228. Mealtime. 229. Expect. 230. Device. 231. Invention. 232. Increase in. 233. Patient. 234. Accept. 235. Frame. 236. High rise. 237. Connect.